Guys, sebelum kita mulakan video kali ini, saya hendak mengambil peluang ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih kamu semua atas sokongan padu jualan jersey 6th anniversary tahun lepas. Kita berjaya jual 2,653 jersey melalui semua platform jualan. Thank you guys, dan seperti yang saya janjikan, saya akan bawa 5 pemancing bertuah pergi memancing bersama saya di Royal Belum, dan pada masa yang sama berkongsi tips dengan kamu orang semua cara-cara memancing ikan toman. Jom, let's go! Kepada yang tidak tahu, tahun lepas sempena ulang tahun ke-6 Brave, saya ada buat jualan jersey Brave kepada semua peminat Brave. Dan bagi setiap pembelian, saya ada selitkan 1 nombor cabutan bertuah bagi tujuan lucky draw. Nak pendekkan cerita, ramai yang beli. Dan Mac tahun ni saya ada membuat 5 cabutan nombor. Dan daripada 5 nombor bertuah itu, 1 tidak dijumpai dan 1 tidak dapat datang kerana kekangan kerja. Maka tinggallah hanya 3 orang. Dan mereka adalah The, Abu dan PG. 3 pemenang bertuah ini akan pancing bersama saya di Royal Belum selama 3 hari dan 2 malam. Untuk hari pertama pancing ini, saya akan bawa PG keluar dulu. Sebelum itu, jom kita kenal dengan PG. Okey, nama saya Muhammad Hafizi bin Johari. Asal Tanjung Gading, Muar, Johor. Tanjung Gading, Tangkak. Sekarang tukar Tangkak. Saya start mancing bila start pindah dekat Muar. Masa tu, saya 8 tahun lepas. Saya start daripada mancing bottom. Lepas tu start sikit-sikit mancing aruan. Lepas tu start tu casting. Lepas tu ada member ajak casting pulau. Lepas tu dah start sampai sekarang lah. PG bagi tahu saya dia kurang pengalaman bermain toman. Jadi untuk hari pertama kita di sini, kita bawalah dia keluar dulu. Abu dan De pula dah ada pengalaman cari toman di Tasik Kenyir. Jadi mereka sudah boleh sedikit sebanyak faham cara main di sinilah. Untuk hari pertama ni, saya bawa PG masuk ke 1 suak di kawasan Kenarong. Royal Belum ini terpecah kepada 5 bahagian atau zon. Di bahagian utara Royal Belum ada Sungai Kejar dan Sungai Merah. Di barat pula Kenarong. Bahagian timur Tiang dan selatan kawasan Roh. Hari itu boatman kita Bang Jo pilih untuk ke kawasan Kenarong. Jadi kita pun terjah je lah. Sudah sampai di suak itu, kita tunggu dan perhatikan dulu respon ikan toman. Pasal timing kita datang ini adalah pada masa air tinggi. Dan bila air tinggi di kawasan empangan ini, misi pencarian ikan toman akan menjadi lebih sukar. Alright, so PG apa kita nak buat ialah memandangkan kat luar tu dia tengah beralun, kita tak susah kita nak nampak kalau toman tu timbul. So kita akan duduk kat sini, selindung daripada angin di luar, dan kita akan tunggu toman tu timbul. Nak tanya Faruk, berapa lama nak toman? Kalau dia bergantung pada banyak faktor sebenarnya. Nombor 1 ialah kita pertama kali kita address kepada situasi sekarang lah. Sekarang ni dengan kondisi air dah naik. Bila kondisi air dah naik, Hafizi cuba bayangkan suak ni dengan air dia turun 20 kaki. Boleh bayangkan tak, dah kecil sikit kawasan suak ni. Bermaksud tempat yang kita nak scan, kita nak perhatikan toman tu timbul dah berkurangan. Makanya kita tak perlu nak tengok macam ni. Okey. So sekarang bila dia dah air dah tinggi, lagi banyak tempat yang kita kena scan, kita kena ambil masa nak tengok. Bila air tinggi ni, kadang-kadang toman tu dia tak naik kat tengah, dia naik kat tepi. Bila dia naik kat tepi, kuat yang dia keluarkan tu, yang terhasil tu adalah kuat yang kecil. Bila kuat yang kecil tu susah nak nampak kadang-kadang. Oleh itu bila air tinggi macam ni, selalunya lah saya akan recommend, kalau tekong tu dah bawa masuk sini, maksudnya tekong dah tahu kat sini ada toman. Korang percaya je kat dia, duduk dan tengok je sampai dia cakap okey jom keluar. Faham? Ambil masa. Tapi kalau katakan ada situasi yang kau rasa macam ada tekong cakap nak keluar, kau boleh beritahu tekong, bang tunggu lagi.
Faham tak? Kadang-kadang ikut hati juga. Tapi most of the time kau dengar apa tikung cakap. Dan Toman ni bergantung pada saiz dia juga. Bila dia lagi besar, lagi lama dia nak timbul. Bila dia lagi kecil, cepat dia timbul. Pasal kapasiti dia nak simpan oksigen tu rendah berbanding dengan Toman besar. Faham tak? So kita akan tunggu kat sini dan kita tengok apa yang kita nampak dalam masa 15 ke 30 minit. Bila air naik tinggi, luas permukaan air bertambah dan ini bermaksud ikan toman boleh timbul kat banyak tempat berbanding dengan bila air rendah. Semua ikan akan terkumpul di satu-satu kawasan. Bila toman ni terkumpul, lebih senang untuk kita target dia. Pasal bila kawasan permukaan dia besar, kadang-kadang dia timbul di tepi-tepi samai dan kita tidak akan nampak kuat dia. Jadi, saya selalu perhatikan dulu pergerakan toman sebelum mengatur strategi nak pancing dia. Strategi maksud saya adalah antara hendak bermain blind casting ataupun side casting. Tengah tunggu tu, datang pula satu kumpulan anak toman yang masih bulat. Menandakan kumpulan anak ni masih ada induknya yang menjaga dia. Nampak? Kayu panjang, kayu kecil kan? Belakang dia. Tunggu dia timbul balik tu. Ada anak toman. Saya menyuruh PZ baling gewang top water untuk melihat respon daripada induknya. Namun, tiada sambaran. Ini menandakan kemungkinan besar induknya berada di bawah anaknya ataupun betul-betul dalam. Kadang-kadang sekali baling dia dah datang terus hantam gewang. Kadang-kadang dia lembab sikit. Minta kita bujuk dia guys. Penting bila kita nak try pancing mama toman ni, kita kena tingkatkan usaha dan cuba pelbagai teknik. Memandangkan ikan toman bujang kurang naik ambil udara di suak ini, maka saya putuskan untuk terus pujuk saja kumpulan anak ini. Kalau berjaya, hasilnya pasti bagus. Pasal harapan Fizi nak datang ke sini agak tinggi. Okey, harapan saya datang sini sebab confirm lah jumpa Pak Rock. Tak ada niat lain lah, jumpa Pak Rock lah, idola lah. Satu misi utama saya nak strike toman lah. Toman black seboleh-bolehnya lah. Cuba dapat black toman, belum. Nak dapat ikan black ini bukan benda mudah. Dia ada, tapi dia tak banyak. Dan pada masa-masa air tinggi macam ni, dia akan menjadi lebih sukar untuk mencarinya. Jadi peluang terbaik kita adalah dengan memujuk mama toman ini. Sambil-sambil kumpulan anak ini berada di tepi-tepi suak, strategi terbaik adalah dengan mengacau grup anak ini dengan ting-ting untuk menaikkan kemarahan mama toman. Sekiranya dia berpindah ke kawasan dalam, kita tukar strategi lain pula. Ada dip tak? Ada? Tukar dip. Bila kumpulan anak sudah menghala ke kawasan luar suak, lebih bagus kita tukar dan pakai gewang korek. Pasal kemungkinan besar induk sudah berada betul-betul bawah anak dia. Okey. Ya. Alright, relax je. Relax je. Main je. Jangan kasih tali kenduk. Tu. Jadi dah. Dia tak boleh mana-mana. Ini perasaan. Okey, relax je. Kalau dia tarik relax. Okay, nice. Nice. Okey, jangan dekat sangat. Ya, dia jauh sikit, dia penat sikit. Beautiful. Kau make sure dia punya angle hook tu bertentangan. Tu je Kaki.
Sabar. Aku dapat. Okey. Alhamdulillah. Good job. Lesen. Ya. Terima kasih Pak Rob. Aku tunjuk kat dia orang tu, ha. Tengok guys. Korek ni guys. Okey. Macam biasa guys, lepas tangkap ikan tu macam saya selalu cakap, jangan biar dia lama sangat atas bot. Pasal apa? Kita nak kurangkan trauma dia lah. Alright, so ini ikan Hafizi. Hafizi. Terima kasih Pak Rob atas tunjuk ajar dia. Pak Rob suruh saya pakai tinting. Lepas tu pujuk, tak nak makan. Lepas tu asal nasihat Pak Rob, pakai korek. Toman, terima kasih. Toman Roy belum. Lepas. Okey lah. Okey. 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 Good job Hafizi. Good job. Thank you. So itu je guys game dia. Datang sini, jangan kalut, jangan jangan ni sangat nak dapat ikan jangan. Ambil masa belajar dulu, tengok apa pergerakan ikan tu. Macam tadi kita nampak ikan tu tak naik dengan cara ganas. Kita cuba kacau dia. Bila di kawasan cetek tu, ini bermaksud induk tu dah berdekatan dengan anak dia. So masa kita lalukan gewang top water tu, satu peluang untuk kita nak marahkan dia. Jadi bila dia kembali ke kawasan dalam ini, bila kita tukar main gewang deep, peluang tu adalah. Pasal apa? Sekarang induk dah dekat dengan anak. Faham? Bila kita kacau tadi, induk dia kemungkinan dah dekat dengan anak. Bila kita pakai gewang deep, sekali baling terus kena. Rezeki dia lah, rezeki dia. Memang bagus tu budak ni. Memang bagus. Nak pancing mama guys, memang tak ada formula dia yang tersendiri. Kita kena rajin mencuba untuk membuka peluang kita untuk mendapatkan strike. Bak kata pepatah, rajin mengais, tembolok berisi. Jadi, lepas mama tadi, saya dan PG keluar daripada suak itu untuk mencuba nasib kita di kuala kawasan ini dengan Toman Bujang. Sebelum itu, jom kita tengok apa De dan Abu tengah buat. Pasal De dan Abu tengah berada di tanjung seberang dari kawasan kita. Lekat. Sekali sambar tak lekat. Tak lekat lagi. Tak lekat lagi. Main apa ni? Nak lesen je. Tak nak apa pun. Oh. 3 kali. Nampak gayanya, Abu dan De bukan main seronok main top water. Game paling seronok main Toman ni sebenarnya adalah game top water guys. Dan game inilah yang saya nak tunjukkan dekat Fizi. Tapi saya duk perhati dari tadi, action walk the dog PZ ni tak menjadi. Kau asal walk the dog tak jadi ya? Itu masalahnya. Walk the dog ni ke mana kan? Tadi nampak? Aku cukup pakai ni je. Sini bila aku rasa dia ada slack, baru aku kutip. Kalau dia tak ada, aku tak kutip. Maksudnya tangan ni tak guna tenaga langsung. Dah hanya guna berat dia saja. So kalau aku baling, aku pakai rod je. Nampak? Pakai rod, dia akan buat zigzag tu. Bila aku pakai rod kendang dia kan, tali tu kan kedor sikit tu lah. Aku kutip lah. Aku tak guna ni untuk buat dia punya action. Aku guna rod saja untuk buat dia punya action. Bila tali tu dah ketat,
Sekali lagi aku tunjuk Aku dah baling. Pakai rod ni untuk pukul. Tangan kiri kutip tali sahaja. Nampak? Kan? Mana? Okey, kau try sekali. Tengok tangan kiri kau yang function. Tangan kanan. Tangan kanan Tangan kanan pukul. Kiri tu tak, jangan hidup langsung. Jangan duduk langsung. Dah dapat sikit dah. Kau kena dapat dia fine tune. Okey, nampak bunyi dia berapa banyak sekarang? Nampak tak? So try lagi. Dapatkan dia punya fine tune kanan dengan kiri tu nak main. Cantik. Macam ni lah Toman tu akan ribut sultan macam balik. Dia tengok apa tu. Siapa baling pisang? Tak nak dia datang balik. Dia kalau tengok macam pisang tu nak mati kan. Sedap ni pisang ni. Jom, kita tunggu. Teknik walk the dog ni nak kata penting sangat pun tak penting sangat. Pasal kalau ikutkan, ikan toman ni asal jalan dia baham. Bezanya adalah berapa banyak masa kita biarkan untuk ikan toman itu ambil keputusan untuk datang balik membaham. Sebagai contoh, andai kata toman itu masih berada di atas permukaan air dan gewang kamu sampai berdekatan dengan dia, maka bunyi percikan air dan pergerakan minimal sahaja sudah cukup untuk memanggil ikan toman datang membaham. Bezanya adalah bila ikan toman itu sudah menyelam semula ke dalam dan baru gewang kita nak sampai. Dalam situasi ini, kita hendak panjangkan masa gewang kita berada dalam strike zone supaya dapat memujuk toman itu kembali ke permukaan dan datang membaham gewang kita. Sekiranya kita laju, maka toman itu akan putus asa dan menunggu untuk mangsa seterusnya. Pasal kita kena ingat, ikan ini adalah ikan oportunis. Dan Fizi ni bukannya tak pandai pancing. Fizi ni kaki laut, selalu main tebing. Jadi tangan dia kasar lah. Bagusnya Fizi ni, kita sekali ajar je, dia cepat tangkap. Seronok jadi nak ngajar dia. Masalahnya kat sini bukan walk the dog atau tarik laju. Masalahnya sekarang, toman di sini naik dan selam laju. Oleh itu, top water tak bagus sangat lah. Maka saya suruh Fizi tukar ke deep. Tukar tu pergi deep. Tukar tu pergi deep. Lepas tu kau cuba potong ikan ni masa dia naik ni kan. Balik kat belakang dia, potong kat bawah. Okey. Kau jangan fikir kepala dia, kau potong betul-betul belakang dia. Nanti baik-baik kena. Dia kena. Dia dah jatuh, gewang tu dah jatuh, kau terus kayuh, biar selam dengan dia, temukan toman ni. Potong dia cantik. Kena. Aku dah cakap dah kena. Aduh. Tengok dia kayak gigi tak? Ada. Jadi kan? Jadi tak? Itu teknik menggunakan deep bila dia naik, dia turun laju kan. Apa yang try lagi? Dapat ke tipu lagi? Baik, ingat ni, jangan kalut, relax. Itu caranya nak tangkap toman yang naik dan selam laju. Kamu kena main gewang dalam. Game dia mudah.
tunggu Toman naik ambil nafas dan kemudian baling ke arah belakang kuak yang dihasilkan oleh Toman tadi dan karau. Untuk permulaan, jangan fikir sangat arah kepala dia. Target saja ke belakang dia. Kalau dah memang rezeki, ikan kamu lah tu. Petang tu Fizi cuba sedaya upaya untuk naikkan Toman bujang dengan cara side casting. Namun sayang, hari dah mula gelap. Bagus juga Fizi ni. Cepat belajar dan tak mudah putus asa. Okey tak pancing hari ni? Alhamdulillah, puas hati lah. Walaupun dapat satu strike, tapi memang hasil tunjuk ajar Pak Rod memang bagus lah. Walaupun nampak muka macam garang, tapi dia punya pembelajaran ini bagus. Bagi saya sebagai amatur pun senang faham lah. Apa Fizi belajar masa pancing hari ni? Banyak juga cara nak pujuk pematoman, tengok boiling. Mula-mula Pak Rod ajar saya guna painting atas saya. Lepas tu bila dia dah tak nak, pujuk tak nak, baru guna dip. Alhamdulillah lah, berhasil lah. Nak masuk maghrib dah ni, jom kita gerak. Fizi seronok hari ni. Abu Danda pula tidak kurang hebatnya. Dia dapat naikkan seekor Toman pada hari pertama itu. Toman bujangnya cukup cantik. 2 kilo. Alhamdulillah, terima kasih Mama Royal Blue. Bujang Royal Blue. Tak sabar saya nak pancing dengan mereka itu. Saya nak tahu juga cara mereka dan gaya mereka. Tapi sebelum itu, makan guys dan karaoke dulu. Pok Nine ada upgrade karaoke system kat boat house. Jadi lepas makan malam bersama semua pemenang, kita karaoke lah sampai ke lewat malam. Budak-budak ni pun sekali masuk riuhkan keadaan diam dan tenang di dalam hutan. Saya kurang sikit karaoke ni, tapi dah budak-budak ni semua happy. Saya pun layankan je lah. Juga musnah bagiku, menggambar bintang di langit, menjadikan antara. Alright guys, sebelum kita sambung, apparel drop untuk Drift 2022 sudah pun sampai. Untuk promosi tahun ni, kita akan bawa 5 pemenang bertuah ke Raja Prapa Dam di Thailand. Empangan ini adalah salah satu empangan yang paling cantik saya pernah pergi guys. Kalau korang nak join, pergi beli jersey terbaru kita. Link di description di bawah, korang boleh klik dan terus beli. Ataupun masuk Shopee, search je Drift Jersey. Ada 3 design dan banyak warna untuk korang pilih. Memang handsome kalau korang pakai guys. Saiz kali ini saya buat dari kecil sampai ke 7XL. Setiap pembelian akan mendapat stiker free dan kad nombor cabutan bertuah ini. Simpan kad ini pasal saya akan buat undian nanti pada akhir bulan Februari. Korang tunggu apa lagi guys? Pergi beli cepat. Okey, sekarang kita sambung ke video kita. Keesokannya, sesi saya bersama Abu. Abu ni bukan nama sebenar dia lah guys. Assalamualaikum dan selamat petang. Nama hamba Muhammad Saleh bin Isa, tapi orang panggil dengan panggilan Abu. Hamba asal dari Kuala Terengganu tapi yang menetap di KL, UK Perdana, Ampang. Hamba start macin ni, aku kan dari kecil lagi memang minat dalam macin, tapi hak terjerumus dengan casting ni baru 2-3 tahun kebelakangan ni lah. Lepas tu untuk set Tomang ni pula, sebab boleh mari Royal Bloom ni lah menang Lucky Draw ni, kita cari set Tomang ni untuk ni yang casting sini. Kita try tengok benda hak baru. Abu ni boleh tahan juga hebat dia ni guys. Abu ni salah seorang anak luar bandar yang berani keluar ke bandar mencari rezeki. Untuk saya lah, sesiapa yang sanggup meninggalkan keindahan kampung untuk datang kerja kat sini adalah seorang yang sangat-sangat berani. Abu ni pula tinggalkan kampung dia di Terengganu pada usia 23 tahun untuk datang mencuba nasib di bandar KL ni. Dan setelah 9 tahun, Abu bersama rakan-rakan sudah ada syarikat mereka yang tersendiri yang fokus kepada pengubahsuaian dan pemasangan barangan elektronik pada kenderaan-kenderaan milik syarikat swasta dan kerajaan. Bangga saya dengan pencapaian Abu. Mestilah bangga guys, pasal bisnes ni nak buat bukan mudah. Dan bila salah satu daripada rakan pancing kita berjaya, kita jadilah bangga pasal dia tu salah seorang daripada kita.
Pagi tu saya bawa Abu ke satu lagi suak dalam kawasan Kenarung ni. Dan kita tunggu di situ untuk melihat aktiviti toman di sana. Dengan harapan kita dapat berikan satu ikan toman bagi Abu buat kenangan. Datang sini dengan harapan besar lah. Nak tarik ikan tomang offshore, ikan tomang raya belum. Sebelum ni pun pernah sekali-sekala pergi Kenyir, tempat sendiri. Tapi ni kita tengah tempat baru, raya belum. Tengok ikan sini macam mana. Kenapa semua orang nak ikan besar-besar je? Tak ada yang nak mancing ikan kecil-kecil ke? Apa-apa pun kita cuba je lah. Dan pagi tu sendu semacam lah pula. Saya dan Abu tunggu lebih dari sejam. Namun tak nampak kelibat toman naik ambil udara. Ini mesti efek termoklan yang macam saya pernah jelaskan dahulu. Pasal malam semalam ada sedikit hujan dan ini telah mengakibatkan kandungan oksigen di dalam empangan naik tinggi. Apa-apa pun, nasib baik Tuhan masih sayang kita. Pasal tengah lama membangau tu, masuk pula grup anak toman ini. Saya pun suruh Abu cuba top water, sama seperti semalam. Namun, tiada respon. Masih sombong mama ini. Lepas tu, saya suruh Abu cangkuk korek. Sekali baling, terus kena. Sayang, tak lekat kemas. Ambil fokus. Aku suruh budak-budak ni fokus kat buih, budak-budak aku ni pergi fokus kat aku pula. Itu seronoknya pancing guys. Satu bot jadi excited sampai kerja pun tak jalan. Tapi apa yang aku nak bagi tahu kamu orang semua ni lah, sekiranya korang main gewang dalam dan nampak pembentukan buih halus, maksudnya ada respon dari ikan di bawah tu. Pagi tu Abu pujuk mama tu lebih kurang 1 jam juga. Dan tiba-tiba seperti magic mama itu menghilang. Korang jangan terkejut. Pasal itulah kepandaian ikan ini. Dia bukan ikan pekasam kering biasa-biasa guys. Dia akan bodohkan korang kalau kamu tidak peka. Walaupun dia hilang, saya dan Abu tetap tunggu sekiranya ada nampak anak tu timbul lagi. Tapi relax, apa pun tak ada. Jadi saya bawa Abu keluar ke kawasan Kuala mengharapkan ada toman boiling di situ. Dan di sana cerita lebih kurang sama. Dia ada naik ambil nafas sambil-sambil bergolek. Tapi bila Abu baling gewang dia, toman tu buat tak layan saja. Ini pasal toman yang naik tu dah tak fikir makan lagi guys. Dia dah mula fikir benda lain. Dia dah cukup makan. Setiap kawasan yang kamu masuk di Royal Belum ini, perwatakan toman dia akan berbeza mengikut masa dia. Itu pentingnya untuk relax dan perhatikan aktiviti toman dahulu. Pagi tu, PZ dan dia masuk ke kawasan Rock. Mereka seronok sakan di sana. Strike. Dia dapat seekor toman yang padu dan Fizi pula seekor toman dengan secara side casting. Laju benar dia belajar. Bezanya antara kawasan mereka dengan kita sekarang pancing ini adalah tomannya lebih mesra. Dan inilah maksud saya, tasik yang sama, perwatakan yang berbeza. Apa pun, Abu tetap cuba. Dia tidak putus asa. Kecewa je, tapi dia tetap usaha. Saya bagi tahu Abu, jangan putus asa. Mesti boleh dapat punya. Kena rajin cuba. Dan bila matahari sudah berada betul-betul atas kepala, kita pun balik ke houseboat untuk makan dan beri ruang kat budak-budak ni untuk solat dan buat benda-benda yang patut dululah. Makan memang penting guys, tapi untuk pancing ni, sembayang pun sama penting. Lepas makan tu, tepat jam 3 petang, kita keluar semula untuk sesi petang pula. Kali ini, saya akan keluar dengan dia. Sebelum itu, jom kita kenal dengan dia. Pasal cerita dia ni, bagi saya adalah yang paling special antara 3 mereka ni. Assalamualaikum dan selamat petang. Nama saya Muhammad Khairul Anwari bin Rashid. Orang panggil saya The, nama famous lah.
Saya asal dari Terengganu. Kuala Berang, Hulu Terengganu. Dekat dengan Tasik Kenyir. Saya start mancing dari kecil lah boleh kiranya. Tapi masuk dalam bidang dunia casting ni dalam 6 tahun lepas. Dok pun dalam 5 tahun lepas lebih kurang tu lah. Masa nombor cabutan petuah tu kena time tu musim banjir dekat kampung. Lepas lain memang tak ada. Nak tengok video Pak Ruk buat masuk dekat Facebook pun memang tak boleh tengok. Tapi nasib lah kebetulan time tu member nak tengok video tu. Lepas tu dia mari kebetulan dia mari melawat, dia kabur kita. Nombor mu naik lah apalah dia kabur kita. Esok hari. Esok tu barulah kita pergi cari kotak yang beli baju tu. Ada kad tu dah lah habis dah. Semua basah habis dah. Semua dengan campur dengan seluk. Ambil lah kad tu. Lepas tu PM Pak Ruk selfie dengan peti semua terbalik belakang dengan seluk penuh lagi dalam rumah, selfie hantar kat dia. Tapi kalau trik tu jadi untuk last minute, trik tu Pak Ruk buat last minute, memang saya tak boleh nak mari dah sebab tu kedudukan rumah pun memang tergenala lagi, banyak benda nak cuci lagi. Sebab ambil masa dah 2 minggu, sebulan juga nak bersih. Nak clear semua. Cerita dia special bagi saya pasal dalam kecelakaan yang tengah dilalui oleh dia, nombor dia terpilih untuk ikut sama. Rasa seperti Tuhan beri peluang kepada saya untuk menggembirakan dia dalam kesusahan itu. Dan cerita ni sangat dekat dengan hati saya. Walaupun cerita dia special, tak bermaksud dia akan mendapat layanan istimewa. Kita kena layan setiap orang sama. Oleh itu, petang itu saya bawa dia ke kawasan yang sama untuk cuba pada sesi petang pula. Kalau pagi dia tak nak makan, mesti petang dia nak. Takkan dia nak kebulur je memanjang, betul tak? Fizi dan Abu pula menghala kembali ke Ruok. Spot Fizi pagi tadi. Sebelum gerak tu, saya dah beri semangat ke Abu supaya terus cuba. Saya tahu dia akan naikkan seekor juga hari ni. Dia pula tak perlu semangat pasal sampainya ke spot kita, saya tengok dia sudah bersedia. Tengok gaya dan nampak semangat dia. Dia ni rajin turun Tasik Kenyir dan dia dah lama kerja ikan toman ni. Setiap balingan dia kemas dan tepat. Namun awal petang itu keadaan masih sendu. Saya suruh dia sabar dan cuba saja. Pasal saya tahu akan ada 1-2 yang akan bergambar hari ini. Dan memang betul. Matahari mula turun sikit je, ikan toman di kawasan itu bertambah galak untuk naik ambil nafas. Oh, lucut. Ada. Daripada petang orang nak masuk lah. Lucut. Sayang, lucut masa dia tengah pam ikan. Namun saya bagi tahu kat dia, jangan risau. Pasti akan ada lagi lepas ini. Dan memang betul. Kita keluar dari suak tu saja, nampak seekor 2 toman main di kawasan Tanjung. Dia pun baling. Terus letup. Namun tak lekat. Dia sambung action walk the dog. Allah. Dan toman tu datang balik, hantam gewang dia. Aduh. Okey lah. Oh. Okey lah. Saya bocah. Apa pendapat dia tentang pancing dekat sini? Sepuas hati lah, seronok. Sebab walaupun dengan keadaan air besar sikit, kita nak main toman tu kurang chance sikit lah nak dapat strike tu. Tapi adalah rezeki yang diambil tu, dia kerja-kerja umpan tu boleh tengok pun tak apa. Rasa puas hati lah. Sekarang dah masuk waktu maghrib, dah 7.30. Jom kita balik houseboat. Malam ni kita karaoke. Rezeki dia memang cemerlang kat Royal Belum.
Setakat ni dia sahaja sudah naikkan 3 ekor toman. Dan sebenarnya rezeki yang lain pun tidak kurang hebatnya. Dengan kondisi air yang tidak memihak mereka dan ikan toman yang malas nak baham gewang mereka, mereka tetap berjaya dapat tangkap ikan toman. Pasal petang tu juga, Abu dapat seekor toman pakai top water. Memang padu letupan dia. Dia kejut. Black. Kan tak. Betul-betul bangga saya melihat Abu naikkan seekor. Dan saya sebenarnya cukup bangga dengan kesemua mereka tiga ni. Trip yang sepatutnya mereka belajar dari saya, akhirnya saya yang banyak belajar dari mereka. Dah lama saya kejar hal-hal kerja dengan YouTube, nak buat video apa segala macam, terlupa pada mereka yang betul-betul menghargai kerja kita. Saya masih ingat setiap kata-kata sokongan mereka pada saya. Tak sabar nak bawa mereka keluar pancing lagi. Dan saya pun tak sabar hendak bawa pemenang seterusnya ke Thailand. So guys, jangan lupa cepat pergi beli jersey tu. Dan sehingga video seterusnya, jangan lupa subscribe, tekan butang notification itu. Pasal seperti biasa, video ini akan keluar tak lama lagi. Tua ada jadi tahu saya biasa gitu. Tolong bagi soalan dia. Aku nak tahu cerita apa lagi. Minyak hitam baru tukar semalam. Minyak gearbox pun baru tukar. Perasaan bila dapat datang ke Bali Blok? Kali makan dia sama. Mana kau punya skrip? Tidak banyak. Amir. Amir. Nama dia Amir.